Baik, ini daripada Encik Yunus berkongsi peristiwa. Beliau pernah mendapatkan khidmat seorang pakar perubatan di mana rumahnya sepatutnya menjalani sesi untuk menyemah rumah. Jadi apa yang pakar ini lakukan setelah saya memberitahu gangguan yang berlaku dalam rumah? Pakar ini telah pun ini taktik yang digunakan. Pakar ini telah pun menabur tepung gisi. Jadi bila dia datang ke rumah saya, saya beritahu kepada pakar tersebut lah, kata teman kita ni. Jadi saya cakap pada dia, setiap malam akan dengar suara telapak kaki orang berlari di kawasan koridor, di kawasan ruang tamu rumah saya, ataupun berlari-lari setapak di tempat yang sama menghentak-hentakkan kakinya. Dan hal ini juga dirasakan oleh isteri saya. Dalam rumah tu hanya saya berdua saja yang tinggal. Jadi setelah mendapat bantuan pakar, pakar ni pun minta izin dan dia cuba buat apa yang dia terdaya dan mampu. Pakar yang diceritakan ini ringkas sajalah, telah pun menabur tepung di beberapa kawasan. Bila saya ceritakan, seringkali dengar dekat kawasan ni, rasa-rasanya macam dekat kawasan ni dalam rumah saya, dia taburkan tepung, taburkan tepung, dan kemudian dia mula membaca. Selepas tu, pada setiap kawasan yang dia tabur tepung, dia juga taburkan bertih, Casey. Tak tahu kenapa. Casey, pada malam yang sama, saya, pakar dengan isteri keluar selepas upacara tabur tepung tu. Kita keluar untuk makan, makan malam. Sekembalinya kita daripada makan malam, pakar tu lah yang membuka pintu rumah saya dahulu. Dia beri salam, dia buka pintu, tolak, buka lampu. Alangkah terperanjatnya apabila saya dengan isteri nampak kisi daripada kawasan, ya, daripada kawas, nampak kisi daripada kawasan ruang tamu, ada telapak kaki orang berjalan menuju ke arah stor dalam rumah saya. Daripada kawasan ruang tamu, dia jalan pergi stor, stor pergi ruang tamu, kemudian dia pusing satu meja makan, telapak kaki. Confirm bukan saya, bukan isteri, bukan pakar, sebab kami bertiga sentiasa bersama pada malam yang disebutkan. Pendengar Misteri Jam 12, anda bayangkan bila masuk dapat lihat keadaan rumah saya ni, bila ditaburkan tepung ada telapak kaki, saya menjadi betul terperanjat. Jadi pakar tu bila periksa, rupa-rupanya dalam stor rumah saya ada sesuatu tertinggal. Rumah saya ni bekas milik bangsa India. Dalam stor bahagian atas tu ada tertinggal tempat sembahyang mereka, di mana saya pun tak perasan bila pindah. Bila pakar tu bawa turun, memang saya takut dibuatnya. Letak di luar, di luar rumah, dan kemudian dia cuba kunci, cuba lindungilah rumah tu daripada dikunjungi oleh benda-benda yang mengganggu setiap malam dengan telapak kaki orang berlari. Pakar tu kata, kalau dengar lagi bunyi telapak kaki orang berlari, kita kena cuba cara yang lain. Tapi alhamdulillah, alhamdulillah, keadaan semakin pulih. Terima kasih dan selamat tengah malam.